Selesai sudah pembentangan oleh Menteri Perdagangan, Antarabangsa dan Industri mengenai Perjanjian Perkongsian Trans-Pacific TPPA dalam mesyuarat khas di Parlimen sebentar tadi. Dan ia kini sedang rancak dibahaskan ahli yang berhormat. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam pada itu mengulangi realiti penyertaan negara dalam perjanjian berkenaan, iaitu pulangan jangka panjang kepada negara dan rakyat khususnya. Perdana Menteri menerusi catatan terbaru entry di Facebooknya menyatakan dengan apa yang telah dibentangkan, persepsi bahawa TPPA merupakan satu bentuk penjajahan oleh Amerika Syarikat dan kuasa-kuasa besar seharusnya tidak lagi perlu ditimbulkan. Perjanjian Perdagangan Bebas FTA dan Pelaburan Langsung Asing FDI bukan sesuatu yang baharu bagi Malaysia dengan kejayaan pemeteraiannya dengan negara-negara seperti Jepun, China, Korea, India, Pakistan, Chile, New Zealand dan Australia. Justru TPPA sebagai perjanjian terbaru bagi Malaysia pastinya akan membuka lebih banyak ruang kepada Malaysia untuk meneroka pasaran baharu di negara-negara anggota, terutama di Amerika Syarikat, Kanada, Meksiko dan Peru. Menjelaskan lanjut keterbukaan negara dalam membuat keputusan mengenai TPPA, Malaysia merupakan satu-satunya negara yang membentangkannya di Parlimen untuk diperdebat dan direaktifikasikan daripada 12 negara terlibat. Perkara itu bagi Perdana Menteri jelas membuktikan negara berpegang teguh kepada prinsip demokrasi dengan memastikan pandangan dan kebimbangan rakyat terhadap perjanjian berkenaan diambil kira sebelum ia ditandatangani.